Assalamualaikum everybody, welcome back to Pokemon Go. Oh, but we are still sitting here. Kita tak, dia orang yang jalan. Kita. Game ni yang jalan. Tapi Pokemon Go dalam gambar tu, dalam kita jalan. Itu semua ni publicity. Itu iklannya tak betul ni. Pokemon Go betul. Dah release kat Malaysia kot. Tak betul lah, sini straight je lah tadi. Dah bagi lalu. Oh, dah bangun dah? Dah tak sakit kot? Well now. I had my coffee and that's what I need to get up going. What is that? That's red box you have? Ini apa tu yang Star Wars tu? Bukan. Tapi dia akan ajar aku kot. And you were working on your Pokédex. Dia akan ajar kau macam mana nak. Oh tak ada. Kau boleh ajar. Dia akan ajar. Holy shit. Macam nak tangkap. Oh, Weedle comel siut. Asal Weedle pakai baju sekolah tu? Asal Weedle pakai baju sekolah? Dia akan ajar kau macam mana nak main. Macam mana nak tangkap. Dude, I'm a Pokemon master. You don't need to teach me. Cik. Oh, you kan tadi nak cari Pokemon pun tak tahu. Sekilas. Sungkrat lah. Okay dah. We know about this, so we don't give a fish. Okay, now we go to straight je, straight je. Kalau kau ada satu skill card kan, kau boleh pokok-pokok cik ni, tapi tak ada. Eh, ada Pokeball? Oh, itulah apa pasal kena tunggu card. Ada card, M, HM tu. Trademark. Oh, ya, ada Pokeball sana? Aku yang ni. Aku rasa aku kena training dulu ke ataupun? Sebab lepas ni kau kena lawan dengan water type. Water type akan lemah dengan macam PG. So, kalau air type. Flying betul. So aku flying electric cuma. Ooh, ni Viridian Forest. Viridian Forest ni kau boleh tangkap banyak green type dengan so poison. So sekarang apa dia aku buat? Aku just jalan je ke ataupun tangkap satu lagi Pokemon lah. Aku suggest antara tengoklah macam dia kau favorite lah, macam aku suka Caterpie. Weedle pun boleh juga. Ni Weedle tu. Ni perempuan dia aku kena ambil. Winner jadi ni build. Oh build. Wow. Okay, terus angkat lah. Bagi cantik lah. Okay. Bukan kita kena training, kena level up Pokemon yang lain juga ke? Sabar lah. Ambil lah pakai 3 dulu. Dia kalau nak level manji, okay. Early level ni di antara yes. Kau fokus 2 saja ataupun kau bayar-bayar banyak. Lepas tu level up macam level 10, level 9, level 8. Macam aku pakai Charmander ni dia settle. Oh, tu level up. Oh, kan. Cik, aku tak level up. Nama? Aku dah ada nama. Kau nak nama aku ke nama kau? Kau nak ada nama, aku tak ada nama lagi. Dah rumah. Diddle. What the heck? Diddle short form Chan. Bagus. Oh my god, we can put Chan on it. Bagus, Diddle CHN. Good story bro. Kau tahu Diddle kan? Tahu. Dah lah pompat pada Diddle lah tu. Eh, comel siap yang tampak ada black cat, right? Nak tangkap tak? Janganlah, tak tangkap Metapod bahaya tu. Sebab Metapod kalau tangkap tangan ni dia ada harden saja. Oh ya, pasal dia akan jadi batu. Tak, dia kalau kau nak ada dia, kalau dia nak attack kan, kau kena dapat daripada Caterpie. Oh, terus evolve. Dia akan adaptkan attack dia tu masuk ke Metapod. Kalau dia dah useless gila, susah gila kena level up Metapod. Kau kena buangkan Metapod, lepas tu buangkan Pokemon lain. Lepas tu Pokemon lain tu kena attack. Aku nak keluar sebenarnya. Cari, kau cari aku lupa macam mana jalan dia. Dia lawa je lah. You poison. Have GG poison, bro. So aku kena pergi balik ke Pokemon Center. Satu hal, lepas tu satu poison. Setiap kali kau jalan, dia akan gegar. Gegar tu maknanya satu HP kurang. Lepas tu dia faint. Okay, nampak gaya ni aku kena speedrun. Tapi speed ni lebih laju tu. Kalau kat rumah aku main tu. Dia boleh setting. Kalau rumah aku main speed paling tinggi 2,000. 2,000 lah, 200 je. Tak apa, lagi laju. Sebab 1,000 susah gila nak control. Tak nak jalan-jalan. Eh, alamak, aku terheal 2 kali. Nampak. So nyawa ni 2 kali banyak ke? Tak ada. Dah. Kalau 1,000 laju-laju. Cuba kau bayangkan orang ni dalam hidup betul. Macam jalan kuk lah kali dia. Jalan. Tak macam ni. Jalan tu lalu. Kalau kita dengan lebelah tinggi. Kau ada path yang boleh tu. Tak ada lalu. Kau nak lawan boleh, kau nak run boleh. Tapi kalau aku lawan. Oh. Aku better just lawannya pasal at least kita dapat add something. Kau mati. Aku
fuck. Ah, kereta pi. So kita tangkap masa ni. Kalau kalau kau nak kereta pi, kena tangkap masa ni. Main tempat ada tackle lah. Ada skill. Kalau tangkap boleh je. Sebab lepas ni kalau kalau aku scratch lagi sekali boleh ke? Boleh. Sebab dia tak kuning. Tengok lah kalau critical dia. Oh. Kau lah, aku rasa tangkap semua Pokemon. Dah patah pun bila dia dekat. Apa? Dia pasal semua ni macam capture all the lolis. Back. Pokemon, use. Throw that shit. Forget this. Forget this Pokemon. Nice name. Nice name. Bagus. Nama. I have no idea. Okay, kata P. Kau lah. P double I Chan. Apa? P double I Chan. P double I Chan. Aku nak tulis tadi Campy Chan. Eh, jangan. P double I. Campy Chan. Lian sudah gila. Apa tadi? P double I. P double I. P Chan. Oh, tapi ni macam short form kan, so aku duduk bersalah. Apa? Tak payah, tak katik. Okay. Oh, kau pula nak apa tu, ada OCD. Setia aku saja ada OCD. Okay. So, aku select tadi apa? Masuk? No, itu help. Itu LR. Apa tu? Eh, tak payah, aku cerita. Kalau aku select backspace tu. Kita tengok backspace. Ah, betul. Backspace. So, P-chan. Tak nak camp P-chan eh? Tak ya, P-chan. Nanti kalau akan dapat macam fishing kan, basikal. Kau kena pakai select. Forget to take the ball. I'm such a genius. Okay, cool, so, cool. Off. Apa lagi dah? Siapa dalam sini? Aku dah tahu kau, aku tak nak. Oh, poison. Oh, fuck me. Daya, dia lalu je. Kenapa? Kalau mati ada yang Pokemon lain. Aku ada kau. Better aku tukar dulu daripada dia kena damage. Tak ada, dia akan mati juga. Cuba kau matikan. Oh! Next time eh, kalau kau bawa fire type macam Caterpie ni, kau pakailah Ember. Okay dah, lepas ni PG lah ganti. Oh, come back ni. Pula, kira apa cuba. Kau kan main game ni. Aku ingat lupa. Kau kena faham. But I will remember everything lah. Kau kan lawan aku ingat depan tu. Okay. Sekarang ni dia automatic. Cantik pun dulu kau. Okay. Sekarang ni the stack I only have. Kau akan mati. Melainkan dia ada screenshot lah. Oh, YOLO betul aku. Kau kan lawan. Rasa trainer tu. Dia akan. Boleh ke track boleh. Kau. Selalu. Lalu dia letak mata dia duit tu. Oh fuck. Aku tak ada Pokemon. Ada kau ada lagi dia. Dia pun ada dua. Oh dia. Level 6. Lawan jelah. Mampu. Lin will die at level. Lawan jelah. Lin will be one of the trainers that die at the first trainer he hits. What the heck? Shut the fuck up. Oh, poison, lower poison. Okay, fight. Poison screenshot. Dah, poison screenshot. Poison screenshot, pulangkan speed je. Nak macam mana kau ada kill je. Aku tengah berdebar di sini. Apa, kau menang, Sebab dia asyik pakai screenshot je. Itulah yang best ni kalau lawan first trainer dia pakai screenshot je. So kalau betul-betul aku kalah yang memalukan tu. Tak memang malu lah. Terus aku kalah. Tak. Kau lawan apa? Kita ni poison je. Alalang kau dah dekat dengan entrance kan? Kau pergilah pakai masa tu. Kill! Poison? Bapa bodoh. Wah. Solo man. Pergi patah balik. Aku risau tengok kau. Dude aku takut tu. Kalau jadi orang pertama mati kat sini, jelah malu, bye. Pelan-pelan lah. Aku tak nak lepas tu speed box. Lepaskan lah, ya Allah, susah. Speed kau kena laju. Dah, go. Tapi kan kalau aku kau, let's play aku pakai nombor speed tu. No! Cuma video lah, lama. Kalau contoh ni aku jenis banyak benda nak cerita, aku akan buat ni sebagai podcast tapi disebabkan kita ada satu malam untuk record benda ni. So, aku kalau boleh nak cepat sikit lah.
Terlebih. Terlebih. So, kalau aku nak tukar, aku nak tukar orang macam mana? Fight dulu. Tak, aku nak tukar. Aku tak nak dia kena poison. Kena poison. Fight dulu. Nak level up pun. Amber terus. Bad. Amber terus. Sebab dia... Grass type kan? Grass type. Aku tukar. Palu lawan nak level up. Oh. Nak level kau balik sekali. Dia bukan level 2 orang ke nanti? Boleh lah, tapi share XP. Duh, kesian tu. Dia tak dapat lagi. At least dia dapat sikit level. Kalau dia mati aku tak kisah. At least dapat sikit. Okay, jangan overshot. Nah, ni kalau kena alah, katanya saya tinggal ni. Bawa keluar terus kau punya PC. Atau apa, level lah kau punya ni dulu. Amber. Amber lah begini. Amber tu? Haa, Amber terus. Terus mati. Oh, holy fuck! Apa, level 10. Haa, lepas ni kau tukar pakai kau punya PC. Kau tukar balik kena dulu. Haa, pakai ambil combo. Haa, combo. Combo yang kau nak level up kan? Combo yang kau nak level up pun. Combo yang level 3 sekarang ni. Haa, lepas tu tukar balik Pokemon. Tukar je? Tak payah buat apa-apa? Tak payah apa-apa. Dia kan share ke XP. Oh, kalau tunjuk tu pada cukup lah. Haa. So, kita pergi ke pitch. Cara. Kacang paling kuat. Aduh, shit man, what the this fuck? This is all your fault. Hey, poison, okay? It's random. Amber. No, this is all your fault. Ah, lepas ni kau nak tanya saya pula. Kita pergi ke semua perempuan. Kita level up ke semua perempuan. Tapi cara jadi harem dalam game ni. Kau nak main solo kau. Kau pilih mana-mana. Esa, saya takut nak main solo kat second. Ya ada. Kau pilih satu. Okay, sama-sama kali ada dua. Ah, yang ni dia. Oh, yo, Kakuna comel siut. Apa ni? Kakuna dia, tadi kita punya Deedle tu. Ni dia punya evolution. Comel tu? Kalau tu dia. Ah, ni dia hadir je. Ah, come on. Let's press Z. Buat orang kan. Cantik. Sponsor keyboard ni. Oh, Sun Attack. Oh, dah menang. Dia lagi dapat gas. Okay. So. Nak dalam apa? Forgot to get edited. Oh, anti. Ya. Bag. Oh, start. Ah, Pokemon. Sebab anti tu kau jarang pakai. Ah, pergi kat Pokemon saja. Okay, saya tak nak. Eh, salah. Pergi ke bag. Yes. Bagi dekat Chacha. Bukan bagus kita pergi balik ke itu ke? Tak lah. Item tak berguna sangat. Sebab kau boleh bagi balik Pokemon ni kan. Sebab lagi-lagi kau boleh ni kan. Kau boleh speed. So memang sedap lah. Tapi kalau kau yang tak ada speed tu, memang serik tu kau nak pergi balik Pokemon. Di center. Nah, dah. Ada lagi ke? Kau elak. Wait, tak. Okay, tiga kali ke? Dia macam, siapa tu? Okay. Kita pergi lah, pakai lah. Aku nak naikkan level yang lain pula. Ambil yang pincan ataupun dia. Pasal dia harden je kan? Sebab level 7 entah ni. Oh fuck. Dia kata pergi. Kata pergi cancel. Tapi tak apa. Dia menang kot. Oh no. Dah, lawan je. Tukar. Sebab kalau kau level up si Weedle dengan Caterpie, ambil kotak. Cacang habiskan gula. Macam ni, dia ambil yang lemah, lepas tu kau ambil yang kuat. Oh, patah guna Ember ni? Tidak tu. Aku tukar ke level. Dude, this is fun, man. Fun, early level. Bila dah late level tu kau macam serious sikit. Kau nak level siapa? Pichana je. Lepas tu tukar ambil Cacang. Oh, wait. Kita senang ni. Ambil sekali ke tu. Kata pun dia kena damage. Atau Ember ni. Oh! Masa dia weak dengan. Masa dia lah. Yeay.
Dude, it's so complicated tapi so fun. Aku tak tahu aku akan buat video ni lagi ke, tapi aku akan buat ni untuk sebulan just untuk trial saja. Pasal aku tak tahu macam mana nak save kan benda ni. Pasal ni emulator, aku tak tahu tak, kita boleh save. Emulator patutnya boleh save. Tapi dah nak nak save. Cuba adalah kau setting, ah cuba save situ lah, save situ pun boleh lupa. Kau boleh save kat situ juga, ada jadi dia macam save state kan? Ah, external save state. Tahu lah, so pasti kita boleh main lagi. Tapi aku rasa tu je lah kita buat untuk episode ni. Aku rasa dia macam tutorial tu untuk aku, pasal aku tak pernah main Pokemon lagi. So dapat masuk Pokemon dalam, I mean main Pokemon Go. Yeah, Pokemon Go kan seronok. So dia macam main belajar sebelum Pokemon Go lah ni. Tapi masalah Pokemon Go tak ada kena-mengena dengan game ni tau. Ada. Kau tahu lah. Pokemon apa nak patut ambil, patut nak lawan gym tu, nanti kau kena pakai Pokemon kau. Ya. Yalah, okeylah. Tapi, okay lah, tapi cuma lah. Pokemon Go dia ada CP dengan tu, aku tak faham. Sama macam PP kot. Baik. Okay, takpelah. Aku rasa itu je kita buat untuk episode kali ni. Jumpa lagi episode kali datang. Bye-bye. Bye-bye. Hehehe.